Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini saya akan membentangkan satu tugasan berkenaan tokoh akhlak mulia yang mana saya pilih tokoh iaitu Sheikh Daud, Daud bin Abdullah Al-Batani yang merupakan ulama ulun di Nusantara. Pertama sekali kita akan lihat dulu latar belakang Sheikh Daud Abdullah Al-Batani ini. Baiklah, nama penuh beliau ialah Al-Alim, Al-Allamah, Al-Arif, Al-Rabbani, Syekh Wan Dawud bin Syekh Wan Abdullah bin Syekh Wan Idris dan juga dikatakan Wan Sini Al-Fatani. Beliau ini di di diberikan gelaran Al-Allamah. Al-Allamah ini adalah kerana uh, kemantapan dan juga kekuuhan ilmu pengetahuan yang ada pada beliau. Seterusnya, nama ibu beliau ialah Wan Fatimah, anak kepada Wan Selamah binti Tok Banda Wan Su binti Tok Kaya Ratna Diraja bin Andi Ali Datuk Maharaja bin Mustafa bin Sultan Muzaffar Waliyullah bin Sultan Abu Abdullah Umdatu. Beliau dilahirkan di kampung Parit Marhum di Kerisik Patani pada tahun 1133 Hijrah yang bersamaan dengan 100, 1721 Masihi. Namun ada juga pendapat lain yang mengatakan bahawa beliau lahir pada tahun 1183 Hijrah ataupun 1153 Hijrah. Sebagaimana um, kelahiran beliau juga terdapat beberapa pandangan mengenai tarikh beliau meninggal dunia pula antaranya ada yang mengatakan bahawa beliau meninggal dunia pada 1846 Masihi yang bersamaan dengan 80 tahun atau ada juga yang mengatakan pada 1879 Masihi yang mana ketika beliau berumur 166 tahun dan yang pasti beliau ini dimakamkan di Ta'if dan dimakamkan bersebelahan dengan kubur Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ini merupakan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita lihat pula kepada pendidikan Syekh Daud Afatani ini dan juga guru-guru beliau. Yang pertama sekali, beliau telah mendapat pendidikan asas Islam dalam dalam lingkungan keluarga beliau tersendiri. Dari mana bapanya ini bernama Syekh Wan Abdullah dan juga datuknya Sheikh Wan Idris merupakan ulama ulama besar pada ketika itu. Selain itu dapat juga uh, bapa saudara beliau iaitu Sheikh Safiuddin yang terkenal sebagai seorang yang alim. Tambahan lagi uh, bagi masyarakat Patani pada ketika itu uh, mereka ini uh, mengajarkan dan mereka telah uh, memperkenakan Islam kepada anak anak mereka sedek anak mereka ini kecil lagi jadi um, bagi Sheikh dan Al-Fatani ini beliau telah melalui, melalui kesemua sistem tradi pendidikan tradisional yang ada di Patani pada ketika itu. Seterusnya, setelah Sheikh Daud ini meningkat remaja, beliau telah menuntut ilmu di pondok-pondok terkenal di Patani iaitu seperti pondok Kuala Bekah, pondok Kerisik, pondok Samla dan juga pondok Pauk di mana beliau ini berguru dengan hampir semua ulama yang berada di di pada waktu itu. Kerisik ini pada pada zaman itu telah menjadi tempat tumpuan pengajian bagi penduduk setempat dan juga wilayah negeri sekitarnya. Dan wilayah Patani ini juga telah dikunjungi oleh ramai ulama daripada timur tengah. Terutamanya terutamanya daripada Yaman untuk mengajarkan tentang ilmu agama. Setelah itu, beliau menyambung pelajarannya di Aceh selama dua tahun. Dan Aceh ini pada waktu itu juga merupakan pusat pembelajaran Islam Melayu Nusantara. Jadi ramailah yang pergi ke Aceh untuk menuntut ilmu. Dan di sana beliau telah mendalami ilmu fik daripada seorang syekh ulama' terkemuka yang terkenal pada masa pemerintahan Sultan Alauddin Mahmud Syah. Setelah beliau menyambung pengajiannya di Aceh, Syekh Daud ini telah menyambung pengajiannya di Mekah dan juga di Madinah yang mana di Mekah selama 30 tahun dan di Madinah selama 5 tahun. Beliau ini menyim menyimba ilmu daripada ulama-ulama yang terkemuka di sana. Dan juga beliau ini telah menyimba ilmu daripada ulama di Mesir walaupun Syekh Daud ini sendiri tidak pernah pergi ke Mesir. Setelah beliau tamat belajar, beliau kembali ke Patani untuk menyebarkan tentang ilmu pengetahuan yang telah diperoleh dan dipelajarinya. Tapi uh, waktu ketika itu, ketika beliau kembali ke tanah airnya, timbul krisis peperangan antara Patani dan juga Siam yang melibatkan yang menyebabkan Sheikh Adau uh, ini turut serta dalam gerakan jihad fi Walau bagaimanapun, penjajahan Siam terhadap uh, Patani ini telah mendorong dan menyebabkan um, Syekh Daud ini kembali semula ke Mekah bersama beberapa orang rakan-rakannya. Dan di Mekah beliau telah dilantik menjadi ketua Syekh Haji yang mana beliau ini merupakan uh, orang yang dilantik secara langsung menjadi ketua. Di samping beliau ini mengajar di Masjidil Haram beliau juga telah melibatkan dirinya dalam penulisan ilmiah yang mana uh, dalam penulisan ilmiah ini telah mencakupi banyak bidang yang telah dipelajarinya uh, dan yang telah diperolehinya dan akhir sekali beliau juga telah menyuarakan pandangan politiknya uh, melalui kitab-kitab yang telah dihasilkannya kemudian antara guru-guru uh, beliau ini adalah di mana ketika Sheikh Daud ini belajar di pondok antara gurunya ialah Sheikh Abdul Rahman Pau Pok Al-Fatani ketika beliau belajar di Aceh pula antara gurunya ialah Sheikh Muhammad Zain bin Fakih Jalaluddin Al-Ashi dan di Mekah dan Madinah seperti yang saya katakan tadi beliau telah belajar dengan ulama yang terkemuka di sana seperti Sheikh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman, Sheikh Al-Azhar iaitu Al-Azhar Al-Syarqawi dan juga Syekh Muhammad Ali Al-Shanwani yang merupakan pengganti kepada Syekh Al-Syarqawi Selain daripada guru-guru tersebut Syekh Daud ini juga telah uh, menjadi rakan seperguruan dengan tokoh-tokoh terkenal yang lain seperti Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, Syekh Muhammad Al-Banjari Al dan juga Abdul Wahad Abdul Wahab Bugis jadi di sini dapat kita lihat bahawa Syekh Daud Al-Fatani ini merupakan ulama yang sangat luas ilmunya dan beliau ini bukan sahaja belajar daripada guru-guru itu tapi beliau juga menyebarkan uh, ilmu yang beliau peroleh uh, melalui pendekatan dakwah dan juga pendidikan yang dapat membawa kepada pembinaan akhlak masyarakat di Nusantara pada ketika itu. Baiklah setelah kita lihat kepada latar belakang dan juga pendidikan Syekh Daud ini kita lihat pula kepada kepribadian beliau. Di sini saya sertakan di antara tiga kepribadian mulia beliau. Yang pertama ialah beliau ini seorang yang tekun menuntut ilmu. Sejak kecil lagi Syekh Daud ini telah uh, terselah bakatnya yang untuk menjadi seorang ulama dan disebabkan itu uh, dengan bimbingan daripada keluarganya dan juga usahanya yang yang belajar sepanjang hayat Menjadikan beliau ini dapat membentuk dirinya Menjadi seorang ulama' yang tersohor di Nusantara Kemudian beliau ini juga sangat tekun menimba ilmu dengan ulama'-ulama' yang terkenal Daripada pelbagai bidang Yang dapat menumbang kepada kepakaran dan juga kealimannya Antara bidang keilmuannya seperti Fik fik perbandingan hadis syariah ibadat ilmu ilmu kalam tasawuf dan lain-lain daripada berbagai tempat seperti Patani Makkah Madinah Yaman Mesir Yang kedua beliau ini seorang yang berpendirian terbuka dan bertoleransi yang mana Sheikh Abdul Sheikh Dawar Patani ini telah berjaya mengharmonikan kehidupannya secara pribadi dan juga kehidupan murid-muridnya dalam bidang-bidang bidang ilmu yang mana ada bidang ilmu ini yang menjadi punca berbalahan banyak pihak disebabkan penguasaan ilmu itu yang terbatas seperti ilmu kalam dan juga ilmu tasawuf jadi dengan penguasaan Syekh Daud al fatani dalam ilmu-ilmu tersebutlah menjadikan beliau ini tokoh yang besar yang mana berpendidikan terbuka dan bertoleransi dari segi perbezaan pendapat mengikut mazhab-mazhab. Mazhab. Jadi beliau dapat menyelesaikan masalah tersebut. Yang ketiga, beliau peka dengan keadaan semasa. Jadi, um, terdapat satu kitab iaitu Kitab Munyat Al-Musalli yang dikarang oleh Syekh Daw ini. ...atas permintaan seorang sultan... ...yang mana sultan tu ...nakkan sebuah risalah mengenai solat. Tapi... Um, ...ketika Syekh Dawud ini menulis tentang risalah itu... ...beliau bukan sahaja menulis tentang solat... ...beliau juga menyentuh uh, tentang isu pemerintahan... ...dan beliau juga mengambil peluang... ...untuk menasihati pemerintah secara terangsung... ...melalui penulisannya. Jadi di sini jelas dapat lihat kita lihat bahawa Syekh Daud ini peka um, dengan keadaan yang berlaku di sekelilingnya. Baiklah seterusnya kita beralih pula kepada sumbangan uh, Syekh Daud al fatan ini. Jadi saya sebutkan juga antara tiga sumbangan beliau. Yang pertama adalah dalam bidang pendidikan. Dalam bidang ini beliau telah menjadi seorang tenaga pengajar di Masjidil Haram. Dan dalam kesibukannya, beliau tetap mengorbankan masa dan juga tenaga untuk mengajar melalui kuliah-kuliah yang beliau ada yang beliau adakan seperti dalam bidang ilmu fiqh, akidah dan juga tasawuf. Kuliah-kuliah yang beliau adakan ini yang beliau sampaikan ini telah dihadiri oleh ramai golongan pelajar daripada golongan yang biasa sehinggalah kepada golongan yang istana. Termasuklah juga para jemaah haji yang datang daripada pelbagai pelosok dunia. Hasil daripada uh, kuliah beliau ini uh, terdapat sebahagian besar daripada murid Syekh Daud Al-Fatani ini telah berjaya menjadi ulama besar pula dan mereka ini menjadi tokoh yang terkemuka. Jadi uh, murid anak murid Syekh Daud Al-Fatani ini ada uh, juga yang mengarang kitab-kitab untuk digunakan di tempat masing-masing. Yang kedua ialah dalam bidang penulisan. Hal ini tidak asing lagi bagi kita. Uh, yang mana Sheikh Abdul Sheikh Dawal Fatani ini telah menghasilkan sejumlah karya dalam pelbagai disiplin pengajian Islam. Beliau ini telah menghasilkan banyak karya-karya, dan -karya. mana us uh, karya yang dihasilkannya ini adalah sebagai usaha untuk menyebarkan dakwah Islam ke Nusantara. Uh, antara jumlah keseluruhan karya beliau ini adalah lebih kurang 101 judul, tapi hanya 66 judul sahaja yang dapat dikenal pasti dan ditemui sehingga kini. Dan karya beliau ini juga bukan sahaja ada dalam bahasa Melayu, tapi juga diterbitkan juga dihasilkan dalam bahasa Arab. Namun, dalam bahasa Arab ini tidak begitu meluas kerana pada masa itu beliau ini berdakwah kepada berdakwah dan menyampaikan ilmu kepada penduduk di Nusantara yang jadi, menyebabkan uh, bahasa, Arab, bahasa Arab itu dan karya bahasa Arabnya tidak meluas. Akhir sekali, dalam bidang tasawuf. Jadi, Syekh uh, Sheikh Daw Al-Fatan ini bukan sahaja terkenal dalam bidang fiqh tapi juga terkenal dalam bidang tasawuf. Beliau ini telah banyak membahas mengenai kemurnian jiwa dan juga kecintaan kepada akhirat, suhud dan sebagainya. Dalam bidang tasawuf ini beliau telah pun menghasilkan antara kitabnya ialah Manhalu As-Safi Fi Bayan Amri Ahli Sufi yang mana kitab ini membahaskan tentang martabat tujuh yang merupakan fahaman yang terkenal. Selain daripada itu, kitab ini lain pula ialah Minhaj Al-Abidin dan juga terjemahan daripada karya Al-Ghazali iaitu Bidayatul Hidayah beliau juga uh, ada tulisan-tulisan tasawuf dalam karya fik seperti Sulam Al-Mubtali Al-Jawahir As-Saniyah dan lain-lain lagi. Di sini saya sertakan pecahan uh, karya mengikut bidang yang telah dihasilkan oleh Sheikh Daud Al-Fatani. Dalam pecahan ini, uh, analisis yang telah dilakukan, iaitu uh, sumbangan Sheikh Daud dalam bidang penulisan ini lebih tertumpu kepada karya fik beliau iaitu mewakili sebanyak 30% dan diikuti oleh karya akidah 23% tasawuf sebanyak 21% seterusnya bidang akhlak 12% bidang ibadah 11% sastra 9% dan juga tarikh yang uh, sebanyak 6% jadi daripada uh, cara tapai yang ditunjukkan ini telah menunjukkan bahawa Syekh Daud Al-Fatani ini telah memberikan sumbangan sumbangan penulisan yang sangat besar untuk masyarakat Nusantara pada ketika itu dan khususnya untuk bidang fik. Baiklah setelah kita lihat kepada kepribadian dan juga sumbangan Syekh Daud Al-Fatani ini, kita akan masuk pula kepada keberkesanan pengaplikasian sumbangan Syekh Daud Al-Fatani dalam mengatasi masalah keruntuhan akhlak semasa. Seperti yang kita tahu, keruntuhan akhlak ini merupakan isu yang sangat membimbangkan pada masa kini. Dan dalam konteks ini, sumbangan Syekh Da'ul Al-Fatani seorang ulama yang besar daripada alam Melayu ini boleh diaplikasikan sebagai langkah untuk membendung dan mengatasi masalah tersebut. Yang pertama kita akan lihat dalam bidang pendidikan. Jadi seperti yang telah saya bentangkan sebentar tadi, Syekh Daud Al-Fatani ini menekankan pembelajaran ilmu fiqh, akidah dan juga tasawuf. Yang mana beliau bukan sahaja mengajar secara langsung tapi juga melahirkan ramai anak murid yang menjadi ulama dan juga tokoh-tokoh yang besar. Jadi di sini saya ingin menekankan tentang uh, pengaplikasian pendekatan menggunakan karya ataupun kitab Syekh Dawat Al-Fatani yang mana ia terbukti yang mana ini terbukti berkesan sekiranya diterapkan dalam sistem pendidikan semasa sebagai contohnya dalam kajian oleh Syed, Salim Syed Syamsuddin uh, ber, uh, beliau uh, menjauh peranan pengajian kitab tuas jauh sebagai kaedah penting dalam pengajaran dan pembelajaran ilmu fik di Malaysia yang mana menurut kajian Syed Salim Syed Samsudin ini kefahaman terhadap teks turus jawi dapat memantapkan para pelajar dengan ilmu-ilmu asas Islam yang kukuh terlebih dahulu sebelum mereka ini memula mempelajari ilmu-ilmu moden yang lain. Jadi kat sini menunjukkan bahawa pendekatan pendidikan yang berasaskan ilmu Islam yang tulen dengan menggunakan kitab turus atau kitab klasik uh, terdahulu dan dengan mendalam dapat membentuk jadi diri dan peribadi pelajar yang seimbang dari sudut intelek dan juga sahsia tambahan lagi dalam kajian uh, Syed Salim ini juga beliau mengatakan bahawa selepas uh, kejatuhan kerajaan Aceh dan Melaka pada ketika dahulu, dikatakan bahawa ulama-ulama batani ini telah memainkan peranan yang penting dengan meneruskan tradisi pengajian di berbentuk talaki di masjid dan juga madrasah jadi di sini uh, kita lihat pentingnya uh, pengajian uh, menggunakan kitab turus ini saya juga sertakan uh, contoh judul kitab jawi popular di alam Melayu yang dihasilkan oleh Syekh Daw Al-Fatani jadi boleh lihat di slide yang telah disertakan isi saya yang kemudian pula ialah mengenai sumbangan Syekh Daul Patani ini dalam bidang tasawuf. Jadi dalam konteks hari ini, pengaplikasian ajaran tasawuf ini dapat dilihat melalui program kerohanian seperti usrah tasawuf, muhasabah diri dan bengkel tazkiyatun nafs yang diajukan oleh banyak masjid dan juga institusi-institusi pendidikan. Menurut kajian daripada Fidaus Kadur, Syekh Da'ul Al-Fatani telah menekankan penanaman pendidikan akhlak mulia sebagai asas perkembangan Islam di institusi pendidikan seperti di Madrasah Beliau ini percaya bahawa dengan pembentukan akhlak yang baik adalah salah satu kepentingan dalam pembangunan masyarakat Islam yang beradab Jadi dalam bidang tasawuf ini saya telah sertakan beberapa strategi dakwah yang telah dilakukan oleh Sheikh Daud Al-Fatani ketika pada zaman beliau yang mana strategi ini dapat diaplikasikan dalam sistem pendidikan moden untuk membendung masalah runtuhan akhlak. Terdapat empat strategi dakwah Sheikh Daud Al-Fatani iaitu yang pertama menanamkan pendidikan akhlakul karimah sebagai uh, asas awal perkembangan Islam di madrasah. Yang kedua, menanamkan akidah. Akidah khususnya bagi masyarakat Patani yang tinggal di uh, desa ataupun di bandar uh, dengan menekankan agama dalam diri mereka. Yang ketiga, menanamkan konsep toleransi dalam beragama dalam masyarakat Melayu Patani pada ketika itu. Dan yang keempat, mendorong umat Melayu Patani dalam politik Islam terhadap pemerintah Thailand dalam dalam kondisi negara yang terjajah. Jadi, macam mana strategi dakwah Sheikh Daud Al-Patan ini boleh dikatakan dapat diterapkan dalam pendidikan moden pada ketika ini? Oleh itu, yang pertama sekali adalah menanamkan pendidikan akhlak yang mulia sebagai asas pembangunan Islam. Uh, perkara ini uh, dapat diaplikasikan dalam pendidikan moden kerana ia dapat mencerminkan ajaran tasawuf yang meletakkan akhlak sebagai tunjang kehidupan seorang muslim. Hal ini juga menunjukkan bahawa tasawuf ini bukan sahaja uh, kita bersifat teori tapi juga boleh diaplikasikan secara praktikal dalam masyarakat dengan melalui pendidikan. Yang kedua adalah penekanan terhadap akidah dan juga keteguhan dalam agama. Perkara ini adalah sejajar dengan tasawuf untuk mendidik manusia, untuk mendekatkan diri dengan Allah dengan adanya elemen-elemen penting yang diamalkan dalam memperbaiki kelentuan akhlak. Yang ketiga ialah konsep toleransi beragama dalam masyarakat. Perkara ini juga merupakan sebahagian daripada sepah tasawuf yang mengajak umat untuk bersikap rahmat yang itu berkasih sayang dan juga berlapan dada dan berakhlak mulia terhadap orang lain tanpa mengira perbezaan antara satu sama lain. Dan terakhir sekali, dorongan terhadap kesedaran politik Islam dalam kalangan Melayu. Yang ini, perkara ini bukan sahaja memperlihatkan tasawuf ini uh, dalam pendekatan uh, Syekh Sheikh Darul Al-Fatani ah sebagai uh, pendekatan pasif tapi juga tapi beliau juga uh, menyemai semangat perjuangan yang berteraskan nilai rohani juga dan juga keadilan. Oleh itu, strategi dakwah yang dilaksanakan oleh Syekh Daud Al-Fatani ini sangat berkait rapat dengan ajaran dan juga amalan tasawuf yang mana yang menekankan tentang kesucian jiwa, pembentukan akhlak yang mulia dan penerapan nilai-nilai rohani dalam kehidupan bermasyarakat. Akhir sekali, kita telah pun Sampai kepada penghujungnya Kesimpulan yang dapat diperoleh daripada Pembentangan ini Ialah ketokohan Syekh Abu Al-Fatani ini Seharusnya diteladani oleh Umat Islam pada zaman sekarang Hal ini kerana sumbangan yang telah Dilakukan oleh uh, Syekh ini Adalah sangat besar Dan sangat berharga kepada uh, Bahasa Melayu Islam Dan juga kepada negara oleh itu, kita perlulah mencontohi uh, teladan daripada Syekh Abdullah Al-Fatani ini dan mengaplikasikannya dalam kehidupan seharian kita. Jadi itu sahaja pembentangan saya pada kali ini. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.